Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali uh, bersama kita mempelajari bahasa kitab suci Al-Quran. Untuk pelajaran kali ini kita akan meneruskan perbincangan kita berkenaan dengan uh, pelaku atau apa yang dikenali sebagai fael di dalam bahasa Arabnya. Jadi uh, Kata kerja dalam bahasa Arab ini, sebagai ulang kaji pelajaran yang lepas, setiap kata kerja akan mempunyai pelakunya. Pelakunya ialah orang yang lakukan perbuatan itu. Dan kata kerja dia akan datang dalam keadaan package ataupun disertakan sekali dengan pelaku. Maksudnya, kalau kita jumpa kata kerja dalam bahasa Al-Quran ataupun bahasa Arab, maka kita kena tahu siapa pelaku dia. Pelaku kata kerja itu... Biasanya yang pertama sekali diketahui melalui uh, dengan cara kita melihat perkataan ataupun kata nama berbagai di hadapan yang jatuh selepas kata kerja tu. Maknanya selepas kata kerja tu ada perkataan bagi depan. Contoh yang kita selalu ambil ialah alam tara kaifa fa'ala. Fa'ala pelakunya adalah siapa? Rabbuka. Sebab perkataan yang jatuh selepas fa'ala itu Rabbu Rabu ha, Rabbu itulah namanya fa'il itu dia masukkan dengan kata kata nama berbaris di hadapan yang jatuh selepas kata kerja itulah dia fa'il bagi aa, kata kerja tersebut kalau tidak ada maka fa'il dia akan dicari melalui domer ha, biasanya kata kerja ni biasanya dia tak datang dalam bentuk eh uh, play macam tu dia ke badan tu dia ada attach sekali ataupun ada uh, uh, apa namanya ada sekali dengan pelaku dia dikenali sebagai domain pelaku ataupun simbol pelaku maka simbol pelaku yang kita belajar sebelum ni uh, mana tu simbol pelaku ah uh, ini dia si sy simbol pelaku ini ah uh, ini dikenali ini adalah simbol ataupun indikator yang menunjukkan bahawa pelaku perbuatan tu adalah siapa Ha, ini kita dah sentuh dalam minggu yang lepas ada ha, dalam, dalam pelajaran yang lepas. Baik, seterusnya um, kalau tidak ada domir, tidak ada perkataan yang bagi depan selepas dia, ah ha, maka kata atau pelaku perkataan perbuatan itu dikira tersembunyi atau dikenali sebagai musta'hir ha, tersembunyi. Kalau tersembunyi itu biasanya tak lain tak bukan biasanya kalau Uh, yang perbuatan yang kita belajar tu dia adalah dia perempuan ataupun dia lelaki uh, itu dia uh, tersembunyi ya. Baik cuba kita perhatikan ayat di dalam uh, sepotong atau dua potong Surah Yasin ini uh, saya pilihkan sebanyak enam perkataan ataupun enam kata kerja untuk kita uh, mencari uh, siapakah pelaku bagi ah perkataan tersebut ataupun kata kerja tersebut. Baik, kita mulakan dengan ayat 13. Auz billahi minasyaitonir rajim iz arsalna ilaihi musnaini fakazzabuhuma fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaikum mursalun. Baik, perkataan pertama ialah arsalna. Perkataan arsalna ini ah baik, siapakah pelaku perkataan arsalna ni? Na ini adalah pelakunya Na Na ini adalah pelaku dia Na ini merujuk kepada So Na ini merujuk kepada apa? Na ini merujuk kepada Kami Arsal Na Kami ya Kami Jadi uh, cuba tengok ya Untuk Na ini menjadi pelaku yang bermaksud kami Dia sebelum Na itu uh, huruf kata kerja tu perlu dimatikan ya. Ha, ini dah betul ni. Kan? Jadi arsalna. ini ada mati di sebelum dia ni arsalna. Ha, jadi perkataan ini atau kata kerja ini pelakunya adalah kami. Ha, baik. Fakadzabuhuma. Baik kadzabu. Perkataan kadzabu siapa pelaku bagi kata dasar kata kerja kata kerja kadzabu. Siapa? Wow. Ha. Wow ini adalah simbol pelaku. Wow ini simbol pelaku yang merujuk kepada uh, pelakunya adalah ramai iaitu mereka mereka ataupun disebut sebagai home jadi pelaku dia adalah wow lah pelaku dia wow uh, bila kita sebut pelaku dia wow otomatik orang akan tahu bahawa yang melakukannya adalah ramai seterusnya perkataan azazna uh, tengok perkataan azazna Sebelumnya ada huruf yang dimatikan Azazna Menunjukkan bahawa pelaku bagi perkataan ini adalah Na juga, iaitu kami. Ha, Faqalu. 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 Fa, fa tak masuk, perkataannya adalah qalu. Ha, siapa pelaku bagi perkataan qalu? Pelakunya adalah wow Yang juga merujuk kepada mereka. Jadi perkataannya adalah qala. Tambah dengan waw di hujung menjadi qalu. Seterusnya qalu juga pun sama juga dengan perkataan tadi tu kata dasarnya atau kata dasarnya pula ya. Dia punya dia punya pelakunya adalah uh, wow. Seterusnya uh, perkataan terakhir ialah anzalna. Qalu ma antum illa basharum misluna wa ma anzalar rahmanu min syai. I. Jadi perkataan anzala. Uh, cuba tengok perkataan anzala siapa yang melakukan dia? Perkataan anzala perkataan Anzala ni aa, kita ikutlah kan langkah yang kita belajar tadi tu kalau ada simbol ataupun ada domain di hujung ini maka domain itu adalah ke pelaku kalau tidak ada maka pelakunya adalah hidden ataupun mustati ha. tapi kat sini apakah pelaku bagi perkataan Anzala? ataupun siapakah pelaku bagi perkataan Anzala kat sini aa, ada depan ni ha. Ini dia perkataannya Iaitu Ar-Rahman Ar-Rahman lah yang melakukan kata kerja anzala ni apa tanda dan buktinya tanda dan buktinya adalah bagi di hadapan pada perkataan ar-rahmanu wa ma anzala ar-rahmanu dan tidaklah menurunkan tuhan yang maha rahman ar-rahmanu ni menjadi pelaku ataupun fa'il itu ya apa yang perlu kita pelajari berkenaan dengan pelaku setiap perkataan setiap perbuatan mesti mempunyai pelaku yang melakukan perbuatan itu. Baik. Ah, ha. itu selesai lah kita bab pelaku tu. Cuma aa, sekarang ni untuk mengetahui makna perkataan ya, kita perlu menggabungkan sekali aa, pengetahuan yang kita belajar sebelum ni. Contohnya saya nak tahu makna perkataan arsalna. Apa masuk kata nak arsalna. Maka step pertama ialah kita tahu dia punya kata dasar. Apa kata dasar dia? Kata dasarnya adalah ra, sin dan lam ra sin dan lam. Itu step pertama. Itu yang kita belajar uh, dalam pelajaran yang sebelum-sebelum ni. Ar, arsalna kata dasarnya adalah ra sin dan lam. Itu step pertama. Step kedua ialah kita mengetahui uh, apakah wazan ataupun acuan kata kerja tersebut. Acuannya adalah uh, ra sin lam dimasukkan alif di hadapannya. Jadi dia jatuh pada wazan nombor nombor 2 ha. kat sini ini fa ini ba ra a ini sin dan lam ini lam juga, jadi tambahkan alif jadi arsalah, kalau perkataan tadi itu kita letak dalam wazan dia akan jadi arsalah ha. arsalah, ha. jadi kita tahu kita bahawa kata dasarnya adalah ra sin lam dan acuan wazan nombor 2 jadi untuk mengetahui makna perkataan itu Aa, kita dah sediakan aa, dalam buku teks kita bahagian yang kedua senarai kata dasar yang ada dalam Quran kebanyakan kata dasar dalam Quran itu Keseluruhan, bukan keseluruhannya sebahagian besar daripadanya ada dalam buku teks tu insya-Allah bahagian kedua jadi kalau kita pergi kepada buku teks tu dia akan tunjuk macam ni dia bentuk dia aa, macam ni ya Ar jadi kata dasar dia lah ra ba ra ya ra sin dan lam kita pun carilah yang yang wazan nombor dua yang kita kena kita tu. Ha, jadi perkataannya adalah arsala. Inilah perkataannya dan maknanya ada dekat sini. Ha, jadi maknanya adalah mengutuskan arsala wazan nombor dua daripada kata dasar rasilam itu maknanya mengutuskan. Jadi kalau kita, kita gabungkan uh, na di akhir ini sebagai kami, jadi kita akan terjemahkan dia mengut kami mengutuskan kami mengutuskan. Ha, kami itu pelakunya mengutuskan tu ialah makna bagi arsala wazan nombor dua. itu cara dia. Contoh lain, kita ambil perkataan contohnya, kathabu. Contohnya kathabu. Jadi untuk mendapatkan makna dia, yang pertama kita ketahui kata dasarnya dulu. Apa kata dasar bagi perkataan kathabu? Kata dasarnya ialah kaf dza damba penting sangat kita mengetahui kata dasar dia iaitu kaf dza damba kaf dza damba tetapi perbuatan ini dia jatuh pada wazan nombor berapa katanya tengok ada subduk di tengah ni kan jadi dia jatuh pada wazan nombor 3 ha kalau kadzabu tadi tu kita letak dekat wazan ni dia akan jadi kadzaba ha ini kadzaba kadzaba Ha, tambahkan waw di hujung, waw menunjukkan ramai mereka jadi kazabu. Kalau faala faalu. Kalau kazaba kazabu. Menunjukkan kalau waw ini menunjukkan dia punya pelaku dia waw, maka dia punya pelaku dia merujuk kepada mereka, ramai mereka. Jadi ramailah. Ha. Kita belum tahu lagi makna dia kazabu tu apa. Ha, kita akan ketahui makna dia dengan cara kita merujuk kamus ataupun senarai kata dasar yang kita letak dalam buku teks itu. Ha, jadi, kita pergi kepada bak kaf dan cari kata dasar kaf, za dan bah. Ha, contohnya, ha, ini dalam buku teks kita. Ha, pergi kepada kata dasar kaf, za dan bah. Okey, baik, Dah jumpa dah. Ini kata dasarnya. Ini dan kita pergi cari mana wazan nombor tiga yang kita hendaki. Bunyi wazan nombor tiga ni adalah kaza'bah. Di mana huruf yang kedua tengah ni ada sabdu, ada syaddah. Ha, jadi kaza'bah. Mana agaknya Ini ke? Kaza'bah. Ini belum lagi. Ini kaza'bah. Ini wazan nombor satu. Yang kita hendaki adalah wazan nombor tiga. Jadi bawah ni ha kadzabah ini dia perkataannya dan inilah maknanya menuduh bohong menuduh bohong ataupun kita sebut mendusta ya tambah satu lagi mendusta atau menuduh bohong itu ini makna dia ya. jadi dengan mengetahui kata dasar kita dapat trace makna uh, perkataan itu tapi kita belum dapat terima makna yang betul lagi melainkan kita mengetahui wazannya maka makna perkataan itu wujud pada wazan dia tu ha kadzaba inilah makna yang dikendaki kita gabungkan perkataan ini dengan na di akhir kami sebagai pelaku maka kami uh, apa ni kadzabu fakadzabu kan kami wow wow mereka kan fakadzabu jadi mereka menuduh bohong mereka menuduh pada rasul itu berbohong jadi kazzabu ha, jadi kazzabu tu otomatiklah maksudnya kita dapat terjemah kat sini fa ha, mereka telah menuduh para rasul itu berbohong fa azzazna ha fa azzazna pula ha, pun sama juga di akhir ni kita faham tadi ia adalah pelaku kami ha, dan dia azzazna ini kalau kita nak tahu dia punya makna dia, kita kena pergi kepada uh, dia punya kata dasar. So, kata dasarnya adalah Ain Zai Zai. Uh, wazan, sebelum kita pergi kata dasar tu, kita kena tahu dulu apakah wazan dia. Daripada sembilan ini, agaknya wazan apa. Sama dengan wazan yang Kazabu ni, ada satu kat tengah. Jadi, ini juga jatuh pada wazan nombor tiga. Fa'ala. Uh, wazan nombor tiga. Fa'ala. Masukkan jalan ni azaza. Jadi azaza fa'ala. Dan na di akhir ni tadi kita belajar tadi dia ni adalah simbol pelaku yang merujuk kepada kami. Jadi kami azaza. apa maksud azaza tu? Jadi kita pergilah kepada kamu kata rasa kita tu. Kamu kata rasa kita tu azaza. Nah, ha, ini perkataannya azaza. Ha, ba'ain pergi ke ba'ain cari zai dan zai dan cari wazan nombor tiga azza yang ada kat tengah ada kat tengah ya ha, ini azza ha, ini belum kat tengah ini ini wazan nombor satu ha, wazan nombor satu ini huruf berganda ni dia punya kata dasar huruf berganda ha, ini dikira zainya dua jadi dia satu dua tiga jadi benar wazan nombor satu azza ha, azza ha, belum juga sebab ini adalah wazan nombor dua afala azaza ini perkataan azaza yang kita kehendaki iaitu memberi makna apa tu memperkasakan memperkasakan so kita dapat makna memperkasakan tu kita pergi kepada ayat tadi tu azazna tambung dengan na di akhir tu yang memberi makna kami ni ha dan dapatlah kita terjemahkan makna ayat itu iaitu azazna kami telah uh, perkasakan kami ni mana kami nun ni ha. Azazah makna bagi wazan nombor itu Itulah cara Kita mengetahui aa, Apa nama ni Peranan ataupun pergerakan Kata kerja dan pelakunya Serta kata dasar dan wazan Di dalam Satu-satu Perbuatan ataupun kata kerja Dalam bahasa Al-Quran Al-Karim Jadi pada permulaannya memang kita Agak aa, suka sebab kita kena banyak training Tetapi lama kelamaan insyaAllah Dengan berkat kesabaran kita belajar bahasa Quran ini akhirnya dia akan pandai sendirilah dia akan pandai sendiri bila tengok perkataan ah, itu tu kita akan dapat tangkap insya-Allah siapa pelakunya wazan apa dan makna apa insya-Allah dan untuk masa untuk masa ni kita kena faham dan kena buat uh, latihan dengan sekali kerap sekali kalau boleh bila jumpa perkataan ataupun kata kerja cuba kita dapatkan kata dasar dia kemudian kita cuba dapatkan wazan dia 1 hingga 9 dan kalau boleh Aa, kita trace dia punya siapa pelaku dia. Aa, daripada situ kita boleh target makna dia melalui kamus ataupun melalui aa, apa nama ni buku teks yang kita sediakan tu. Aa, kalau tak pun kita merujuk kepada terjemahan Al-Quranul Al Karim ya untuk tujuan tadabbur insya-Allah. Mudah-mudahan dengan cara ni walaupun lambat tetapi insya-Allah berkat kesabaran kita akan berjaya memahami dan aa, mendalami serta mentadabur Al-Quran karim akhirnya insya-Allah cukup pelajaran hari ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh